Hari ini kita akan mempelajari pelantikan penasihat British di Kedah dan Perlis. British berjaya memperluaskan kuasanya di Kedah dan Perlis melalui Perjanjian Bangkok 1909. Antara syarat Perjanjian Bangkok 1909 ialah Siam menyerahkan negeri Kedah, Perlis, Kelantan dan Terengganu kepada British. Kesan kepada perjanjian ini, negeri-negeri terbabit perlu menerima penasihat British. Kuasa penasihat British ialah yang pertama memberi nasihat dalam semua perkara kecuali yang berkaitan dengan agama Islam dan adat istiadat Melayu. Kesan kepada pengenalan sistem penasihat ini telah menggugat kuasa Raja-Raja Melayu di Kedah dan Perlis. Walaupun Sultan Kedah iaitu Sultan Abdul Hamid tidak mengiktiraf Perjanjian Bangkok 1909, British tetap melantik George Maxwell sebagai penasihat British di Kedah pada tahun 1910. Tindakan George Maxwell memperkenalkan sistem pentadbiran barat di Kedah telah menimbulkan konflik dengan Tunku Mahmud yang memimpin anggota Majlis Mesyuar Negeri yang berusaha mengekalkan identiti negeri Kedah. Usaha Tunku Mahmud mengekalkan identiti negeri Kedah dan usaha George Maxwell menerapkan pengaruh barat dalam pentadbiran Kedah. Yang pertama, menggunakan bahasa Melayu dalam penulisan surat rasmi dan perundangan. George Maxwell menggunakan bahasa Inggeris dalam penulisan surat rasmi dan perundangan. Tunku Mahmud menyatakan surat rasmi tidak perlu ditapis, sementara George Maxwell menyatakan surat rasmi ditapis oleh penasihat British. Tunku Mahmud menekankan penggunaan kalender hijrah, sementara George Maxwell menekankan penggunaan kalender Masihi. Tunku Mahmud memperkenalkan iaitu cuti umum pada hari Jumaat, sementara George Maxwell mengumumkan cuti umum pada hari Ahad. Dan yang terakhir, keutamaan melantik orang Melayu dalam pentadbiran, sementara pengaruh Barat ialah pelantikan pegawai British dalam pentadbiran Kedah. Tunku Mahmud berjaya mengekalkan identiti negeri Kedah melalui tindakan mahkamah. Beliau juga turut menentang tindakan George Maxwell mengibarkan bendera Union Jack di rumahnya. Sementara di Perlis, Raja Syed Alwi telah membantah tindakan Siam menyerahkan negeri Baginda kepada British. Baginda juga enggan menerima penasihat British tetapi tidak dihiraukan oleh British. Kapten Meadow Frost telah dilantik sebagai penasihat British di Perlis. Antara pembaharuan yang dibuat ialah menggubal undang-undang iaitu menubuhkan jabatan baru seperti Jabatan Hasil dan Cukai, Jabatan Keuangan, Mahkamah Tinggi dan Mahkamah Kadi. Kesimpulannya, kita dapat melihat keangkuhan British dalam menyebarkan pengaruhnya ke atas negeri-negeri Melayu. Walaupun tindakan British ditentang oleh Sultan Kedah dan Raja Perlis, tetapi British tidak menghiraukan bantahan ini kerana kuasa yang ada serta kekuatan sebagai sebuah kuasa besar. Oleh itu, generasi muda perlu menguasai ilmu pengetahuan dan mengelakkan perpecahan kaum bagi mengekalkan kedaulatan negara kita. Sebagai latihan pengukuhan, saya minta pelajar untuk menjawab soalan PMR. Sila lihat soalan PMR 2007, nombor 23, di skrin TV anda. Tunku Mahmud menggunakan bahasa Melayu dalam penulisan surat rasmi, menggunakan kalender hijrah, mengutamakan pelantikan orang Melayu dalam pentadbiran. Soalannya, apakah nilai yang dapat dikaitkan dengan tokoh di atas? A. Diplomasi. B. Jati diri. C. Toleransi. D. Berhemah. Apakah jawapan anda bagi soalan ini? Jawapannya ialah B. Sekian, selamat bertemu kembali dalam rancangan akan datang.